Masuk ni je eh. Okey okey. Macam tak boleh je ni FFV. Kau dah masuk FFV? Ada match song. Tak perlu pun masuk. Disconnected. Try lagi sekali. Aku ni hang lah. Try lagi sekali. Ni ada loading. Aku pin tu connect. Dia pin. Aku loading sikit tapi tak bergerak. Aku try masuk balik. Connect to server. Siapa? Dah boleh fight. Sekejap. Ah, dah boleh. Dah, aku dah masuk. Dah. Aku pun dah masuk. Dah, one of three. Sekarang LTA tak ada kerja. Road tak banyak orang. Dia pergi kapak saya saman orang main kereta. Orang desperate for money. Saman tu dapat duit tu. Thank you.
Tengok apa sial? Tengok pipe lah, tengok ni lah, bodoh sial. Perangai, perangai sundal lah sial. Alah, orang komplain ni lah. Bising harapnya. Tak lah, not, don't go until this extent lah sial, fuck. Kau dah takut apa? Kita kau dah apa sial? Tak lah, macam aku tak suka lah tengok benda gini. Macam bodoh sial ni. Macam pak air kencing ni. Pak aku dia sial kereta malam-malam tu bising. Is I have informed as oh, orang komplain. Let the games begin. Dah nak start. Flame ini dia gaji baru RM60,000 eh. Beza saya sekarang gaji ya. RM60,000 sekarang dia dah billionaire saya dia. Kalau apa dia aku buy over saya asli. Eh, dia dah tembak aja.
Eh mati je. Champion of the world sekarang. Utuh sekali champion of the world. Anjing sia. Timba, let lu. Reinforcement dah sampai. Coming for you bitches. Mana Iman lari bogel ni Iman? Kati dia. Oh, lari bogel. Eh, sial aku. Let lu bro. Apa dah? Apa dah? Lari bugil, lari bugil. Shut. Satu kali sedap kasi kau. Bam, pecah muka kau. Sebelah tu engkau besar. Tolong satu lah, tak mau ngerebut-rebut lah. Dah sampai lah saya. Eh, masuk balik lah. Eh, river. Wih, kena siar running man. Eh, dia ada. Mutuh sama lu lah, Chan. Lu lari bogey lah, boy. Boy, lu lari bogey, boy. Man cepat man dekat gol 2-2 tu. Kimak dia bagi aku, dia bagi aku AR-50 ni. Anjing. AR-50 ni.
Tutup tadi. Apa sia? Siapa je tu? Ada orang kat balcony. Eh, dia datang. Aku nak datang hari raya, bro. Lama hari raya je. Dia tengok dia start ni. Someone is here. Where is everyone? Aku tengah cek vehicle. Is it your jeep meletup? Is it your jeep meletup? I don't see anyone. Bro, ni bukan camping main game eh, bro. Ada time. Semua main campus je. Ya? Ayoyo. Dude, where the fuck lah? Come on lah. Gol lima bolayan. Itu lima bunyi pun tak ada. Dena dah.
Macam mana ni? Macam mana ni? Gia gol lah. Tapi dah nampak aku lah. Oh my god. Hey, where dah? Gimak pakai. Okay. Siapa siapa menang? Kacau. Okay, bye. Thank you.